Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat pagi kepada semua warga UTM, citizen of UTM. Alhamdulillah hari ini kita bersama lagi dalam siri program kesejahteraan staf bilangan ketiga bagi tahun 2022 dan hari ini kita akan bawakan satu lagi topik yang begitu bermanfaat lagi untuk kita semua. Jadi sebelum kita mulakan uh, majlis pada pagi ini, Elok kita mengajak semua rakan-rakan kita mengambil masa sedikit masa dalam satu jam bermula jam 9 pagi ini hingga jam 10 pagi untuk kita mendengar topik yang akan dibicarakan pada pagi ini. Jadi siri program kesejahteraan staf bilangan 3 tahun 2022 ini dibawakan khas oleh Pusat Pembangunan Bakat dan Kepimpinan CTLD dengan anjuran bersama Persatuan Pegawai Takbir dan Ikhtisas UTM. Dibawakan secara live melalui Facebook uh, kedua-dua uh, organisasi tersebut iaitu CTLD dan juga Petisas. Jadi rakan-rakan uh, boleh terus mengajak rakan-rakan uh, kita di sebelah, di depan ataupun di belakang kita untuk terus sama-sama buka sekejap uh, FB untuk mendengar apa yang akan dibicarakan pada pagi ini. Jadi tajuk pada pagi ini yang kita akan sentuh uh, bunyinya agak uh, sedikit. Uh, begitu mengujakan kita eh saya sendiri bila baca tajuk ini uh, tajuknya ialah real situation real solution jadi uh, apa yang cuba diterapkan oleh penceramah kita pagi ini mengenai tajuk real situation and real solution ini kita sama-sama nantikan dalam uh, baki 55 minit yang akan digunakan oleh penceramah kita jadi penceramah kita pada pagi ini uh, tidak asing lagi puan Raihan binti Abdul Karim pegawai takbir dari unit integriti pejabat penasihat undang-undang dan integriti Jabatan Chancellery uh, telah lebih 9 tahun berkhidmat di UTM dan sebelum ini berkhidmat sebagai peguam bidang kepakaran beliau uh, adalah dari bidang integriti tertib tata -tata dan surcharge. jadi memang berpengalaman luas ya puan Raihan ini dalam bidang integriti dan ingin berkongsikan kepada kita apakah uh, real situation and real solution yang beliau pilih untuk tajuk Uh, Siri program kesejahteraan staf pada pagi ini Mungkin ada satu-satu uh, aspek yang beliau ingin ketengahkan kepada kita Sebagai peringatan, sebagai reminder kepada kita Untuk terus berkhidmat sebagai seorang penjawat awam yang berkualiti uh, Dalam uh, masa akan datang Jadi uh, sekali lagi saya menjemput rakan-rakan untuk terus uh, menyebarluaskan link uh, live Facebook ini uh, CTLD dan juga petisaj UTM untuk bersama-sama kita mendengar uh, sedikit uh, pandangan ataupun input daripada Puan Raihan Dan dalam masa yang sama, tuan-tuan dan puan-puan juga boleh uh, mengemukakan soalan uh, secara live uh, ataupun secara chat ya eh boleh tuliskan chat uh, boleh tuliskan soalan-soalan di slido.com uh, ada di diletakkan kod eh hashtag #3801706 itulah kod-kod slido untuk mengemukakan soalan insyaallah kita akan bacakan soalan-soalan tersebut dan juga boleh uh, mengemukakan soalan di FB eh kalau malu nama FB tu terpapar di ruang live tu boleh klik di slido untuk soalan-soalan yang lebih terperinci kepada penceramah kita. Jadi uh, saya tak nak membuang masa. Uh, seterusnya kita jemput Puan Raihan untuk baki 55 minit untuk uh, bercerita dengan kita. Apakah itu real situation, real solution. Silakan Puan Raihan. Assalamualaikum, selamat pagi. Terima kasih saya ucapkan kepada Encik Zulhelmi. Uh, moderator kita pagi ini ya, kita jemput khas daripada uh, Petisas Encik Zul boleh dengar suara saya jelas Encik Zul eh? Boleh, boleh Puan. Sangat Alhamdulillah. Jelas. Baik, uh, Encik Zul merupakan ketua biro korporat eh, daripada uh, Persatuan Pegawai Takbir dan Iktisas UTM. Terima kasih saya ucapkan atas uh, pengenalan sebentar tadi. Eh. Uh, dan seterusnya pada rakan-rakan uh, saya panggil sebagai warga net eh, yang ada di uh, Facebook live jadi sebelum saya mula, eh, saya biasanya akan diiringi dengan uh, bantuan uh, PowerPoint lah. Jadi saya sharekan dulu, eh, tuan-tuan dan puan. Okay. Boleh nampak jelas ni eh. Okay, uh, pagi ni tuan-tuan eh, saya telah diberikan melalui uh, siri program kesejahteraan staff uh, dengan tajuk Etika dan Integriti real situation, real solution. Jadi sebagaimana yang telah diterangkan oleh Encik Zul Hilmi tadi, kita punya program kesejahteraan staff tahun ini kali ini adalah yang ketiga lah daripada lima program yang kita akan kita laksanakan bagi tahun 2022. Baik, saya akan terus kepada perincian berkenaan dengan uh, talk yang saya akan bawakan pagi inilah. Uh, sebelum itu terima kasih saya ucapkan terutamanya kepada penganjur. Eh. Kita ada penganjur daripada Panel Kesejahteraan Staf, kemudian uh, Persatuan Pegawai Takbir dan Iktisas, Petisas uh, dan Unit Integriti di Pejabat saya sendiri, Pejabat Penasihat Undang-Undang dan Integriti, uh, Jabatan Jenderalri, serta Pusat Pembangunan Bakat dan Kepimpinan lah CTLD. Uh, tuan-tuan yang menguruskan untuk Facebook Live daripada uh, Program ini hari ini daripada Petisas dan Aldi sendiri Baik, tuan-tuan uh, dan puan-puan Terima kasih saya ucapkan pada rakan-rakan uh, kita yang ada di Facebook Live Yang dapat uh, join kita pagi ini Antara yang kita akan bawakan pagi ini adalah sedikit berkenaan dengan pengenalan Kemudian etika dan integriti Uh, kenapa kita pilih tajuk Real Situation dan Real Solution? Eh? Uh, pendekatan yang akan saya gunakan pagi ini adalah menjawab kepada soalan-soalan lazim berkaitan dengan isu etika dan integriti. Dan juga ada menyentuh berkenaan dengan isu tata tertib. Lah. Dan apakah Real Solution? Uh, Real Solution adalah jawapan ataupun penjelasan kepada uh, penyelesaian kepada setiap persoalan yang diutarakan. Uh, sebagai uh, pegawai takbir yang selalu memberikan uh, ceramah dan juga perkongsian ilmu saya katakan di sini eh memang pelbagai persoalan yang saya terima dan saya rasa amat perlu untuk saya uh, perjelaskan dan juga ataupun kita kata sebagai address the issue jadi uh, kita punya rakan-rakan kerja di UTM ni akan dapat lebih tahu ataupun lebih faham berkenaan satu-satu isu etika dan integriti so that kita boleh kerja dengan lebih baiklah. Seterusnya, sebagaimana yang telah diterangkan oleh Cik Isul tadi, kita akan uh, pergi juga pada soal dan jawab. Uh, kita telah menyediakan platform, platform slideo.com dengan kod yang telah dipaparkan di FB Live 3801706. Sebab selain daripada real situation yang akan saya sharekan sebentar lagi. Saya harap uh, sangat pada penonton-penonton jika ada soalan-soalan yang tidak begitu menjawab Maksudnya ada persoalan lain berkenaan dengan tajuk-tajuk yang kita pilih hari ini Boleh juga dikemukakan dan jika kita ada ruangan masa di akhir sesi nanti Kita akan jawab pada sesi soal dan jawablah Dan akhir sekali kita bawa pada penutup Baik, tuan-tuan dan -tuan, tuan, puan-puan sedikit berkenaan dengan etika dan integriti eh. Kalau kita lihat etika dan integriti ini amat penting terutama semasa kita bekerja eh etika secara definisinya yang kita boleh lihat adalah teori tentang tingkah laku yang betul dalam kehidupan yang baik dan ia bukannya suatu amalan sebab set of ethics ni ataupun kod etika sesetengah badan ataupun sesetengah tempat mungkin tidak terpakai pada orang lain contoh eh kalau kita lihat a uh, Theodosia Asia. Dia ada etika tentang pemakaian. Tetapi mungkin etika tersebut tidak terpakai kepada kita sebagai staff dekat UTM. Aa, mana pula kita pakai aa, baju berwarna merah dengan skirt yang telah ditetapkan untuk, untuk datang bekerja dekat Jabatan Chancellery. Tidak begitu. Aa, jadi itulah dikatakan sebagai teori tingkah laku yang betul dalam kehidupan yang baik. Tetapi ia bukannya amalan lah. Okey dari skop integriti kita dapat lihat Integriti adalah membuat sesuatu yang betul walaupun tiada mata yang memandang. Ha, jadi itu bagi saya mudah. Maksudnya kita akan buat sesuatu yang baik dan betul walaupun tak ada orang lain yang tengok. Ha, dan saya suka untuk relate kan. To act with integrity is related to the question of intention. Ha, jadi kalau daripada aspek integrity ni, eh, dia adalah berkait rapat dengan niat. Ha, kita nak tahu kita buat salah ataupun uh, buat baik tuan-tuan kita akan dapat rasa sendiri walaupun orang lain tak tahu uh, dia as simple as that uh, jadi that's why lah uh, kita boleh relate kan act with integrity is re related to the question of intention okey uh, jadi alhamdulillah dekat at Facebook live ni eh saya memang suka tengok direct macam ni uh, ada lebih kurang 60 orang baik kita sedikit eh, teka kata sebelum saya pergi pada uh, real situation yang lebih serius. Eh. Saya menjemput tuan-tuan dan puan-puan untuk meneka uh, apa, teka kata yang pertama di dekat Facebook. Boleh tak saya nak tengok? Uh, kita ada pagi ni saya ada nampak tu Dahlia, Akmali Nisa kan? Ah uh, boleh tak? Ah, uh, Syafiqah Suzali nampaknya pegawai saya eh. Dia dah teka dulu. <laughs> tata kelakuan katanya. Okey. Ah, okey, seterusnya saya saya sharekan teka kata yang kedua eh. Ah, saya nak gaining intention dulu ah, attention dulu ni. Ah, kat yang kedua ni apa? Cuba kita tengok. Ah. Cuba susunkan kataan tu. Dia related dengan tajuk kita pagi ni lah. Ah, Puan Aklinisha. Shidin, terima kasih. Integrity, betul. Okey. Puan, uh, Puan Akidah pun ada Syeda right? Okay, seterusnya kita tengok eh, yang ketiga ni apa? Aa, uh, kedudukan dia tak berubah tuan-tuan Cuma huruf tu je saya terbalik-terbalikkan lah uh, Apa yang ketiga ni? Cuma uh, kita tengok dia berkait rapat juga dengan kita lah hari-hari Kita suka orang ada nilai macam ni ah Macam tu Puan Syuhadah kita eh Puan Dahlia Okay, Syikin, Kasih, Nur Akidah Nilai murni Okay, yang ketiga ni nilai murni Okay, seterusnya kita tengok sikit eh. Yang keempat ni saya pun tak ingat. Ah, ha, cuba tengok keempat ni apa. Ah, ha, part ni dia ada tentang dia antara kelakuan tidak wajar lah saya bagi hint. Ah, ha, yang keempat ni kita boleh lihat lah eh. Okay. Ah, ha, terima kasih Puan Syuhada eh. Dah dapat dah. Ah, ha, Puan Akmal pun dapat pecah amanah. Okay. Seterusnya eh. Okay. Seterusnya yang kelima ni apa? Ah dia boleh belik-belik sikit tu tapi dia kalau dapat sekali dia dapat terus tu senang je. Okey, terima kasih buat Azura. Eh. Izul Fazli Zakaria. Okey, puan Kamaria kita accountability. Yes. Terima kasih. Okey, yang akhir sekali eh. Akhir sekali ni saya ada sejam tu tuan-tuan. Jadi kita kena a uh, menarikkan sikit kita punya uh, segment ni. Ah uh, seterusnya akhir sekali ni Ha, ini pun salah satu jenis uh, kelakuan tak wajar jugalah kita panggil. Eh. Okay. Akhir sekali ni apa? Cuba teka. Okay. Okay. Saya tengok dah ada yang dapat menjawab. Eh. Uh, terima kasih Puan Azlin, Puan Akmal, okay. eh, Bumi, Sarah. Ha. Terima kasihlah Alhamdulillah warganet kita saya, saya dah dapat dia punya ni eh. Dia punya apa? Uh, penonton yang dapat bersama saya hari ini. Baik. Kelakuan tak wajar tuan-tuan. Saya nak bawakan apa benda kelakuan tak wajar yang Puan Raihan tu cakap ni. Okey. Apa-apa kelakuan yang jika terbukti menjadi suatu kesalahan tata tertib atau kesalahan jenayah. Uh, dari segi definisi kelakuan tak wajar ni atau kita panggil sebagai KTW adalah rujukan pada kelakuan yang boleh dibuktikan ni lah. Boleh jadi tata tertib atau juga membawa kepada kesalahan jenayah. Jadi saya nak terangkan dulu before saya address the issue tu. Beberapa jenis kelakuan tidak wajar yang kita tahu tetapi mungkin daripada segi, uh, segi kategori eh. Tak semua aware ini termasuk dalam kategori mana. Uh, jadi ni kita punya ilmu yang kita kena uh, fahamkan hari ni lah. Antaranya yang pertama rasuah tuan-tuan eh. Kalau daripada segi uh, rasuah. Okay kita tengok. Uh, daripada segi rasuah perbuatan meminta dan menerima suapan okey wang derma hadiah pinjaman seks fee diskaun rebate komisen eh uh, dan semua itulah atau mengemukakan uh, dan atau memperakukan tuntutan perbelanjaan palsu okey itu rasuah okey itu yang pertamalah antara jenis kelakuan tidak wajar seterusnya penyeliewingan apa bentuk penyelewengan eh? Perbuatan memalsukan dokumen, maklumat, pecah amanah jenayah, menipu, menyamar dan bersubahat melakukan kesalahan di atas. Okey. Ini antaranya lah kesalahan-kesalahan yang kita dapat uh, lihat eh. Contoh semalam saya ada baca terbaca berita berkenaan dengan uh, penyelewengan yang menyatakan bahawa dia memberikan uh, dua orang sahabat ini memberikan uh, telefon bimbit eh, kepada isteri dan teman wanitanya Aa, daripada tajuk tu kita keliru sikit sebenarnya Tapi kalau kita baca that particular aa, Berita betul-betul sebenarnya mereka ni Berdua. Seorang mungkin ada isteri Seorang tu ada teman wanita lah. Seksyen terlibat Kalau kenaan dengan penyelewengan Dalam aa, Apa? Perkara ni Adalah aa, Seksyen 165 eh. Okay. Seterusnya Salah guna kuasa aa, Menggunakan pangkat kedudukan jawatan di mana dia mendapat faedah yang melibatkan diri sendiri dan ahli keluarganya. Okey, Seksyen 23 Akta SPRM 2009. Okey, Seterusnya, keempat. Kelemahan sistem dan tata cara kerja. Contoh eh, yang kalau kita lihat mungkin ada berlaku di tempat kerja kita dan mungkin tak ada tapi dia berkaitan. Okay. Perbuatan melambat-lambatkan proses perkhidmatan, pengurusan fail dan rekod yang lemah, Kelambatan mengambil tindakan awal ke atas aduan-aduan awam dan lain-lain Okey dalam situasi kelemahan sistem dan tata cara kerja ni tuan-tuan Dia akan memberi impak kepada kita panggil sebagai uh, Hikmat pelanggan punya isu nilah. lah eh. Terutama dalam kelewatan mengambil tindakan tu Biasa kita akan dengar aduan bahawa mereka ni uh, Lambat mengambil tindakan dan sebagainya yang akan menyebabkan Uh, dia akan menyebabkan satu-satu institusi atau agensi tu namanya kurang baiklah. Okey. Seterusnya kelima, perbuatan tidak beretika, tidak berdisiplin, berniaga tanpa kebenaran, pakaian yang tidak senonoh, eh? dadah, gangguan seksual, menjenggara kehidupan melebihi emolumen, keberhutangan serius, ponteng kerja dan sebagainya. Ini ada di bahagian dua, peraturan-peraturan tata tertib badan berkanun kalau di UTM ni di bawah Akta 605. Okey. Okay. Uh, saya akan masuk terus tuan-tuan. Eh. Yang macam saya nyatakan tadi, kalau ada persoalan kita boleh kemukakan melalui slido.com Masukkan kod ni je. Tak perlu nama sebenar. Nama samaran uh, Melati Putih ke Intan Payung boleh. Masukkan 3801706 dan kemukakan persoalan-persoalan uh, yang ada di... Uh, benak fikiran anda lah berkenaan dengan etika dan integriti. Eh? Kadang-kadang persoalan-persoalan ni sensitif untuk sesetengah orang. Tetapi ada juga yang tak kisah boleh letak nama sendiri juga. Okay? Uh, ini antara bentuk frequently asked question ataupun soalan-soalan lazim berkenaan dengan isu integriti dan etika yang sering kali saya uh, jumpa lah ataupun yang saya dapat. Uh, kalau tuan-tuan dan puan-puan pernah mengikuti program ataupun ceramah yang saya bawa, Biasa kita akan gunakan uh, slido.com ni sebab dia sangat membantu dan saya boleh record. Uh, ni antara empat jenis ceramah yang saya ni lah. Ini pun saya crop daripada sesetengah persoalan je. Uh, tak semua persoalan yang dapat saya kemukakan kat sini sebab setengah tu ada nama yang sebenar. Okay? Kita menjaga sensitiviti mereka ini. Kadang yang dipersoalkan tentang ketua jabatan, ada yang mempersoalkan tentang rakan serkerja, ada yang mempersoalkan tentang isu peribadi. Jadi Persoalan-persoalan beginilah yang pada saya hari ini melalui topik-topik yang telah saya aa, lihat secara terperinci dan mungkin berkait dengan semua orang untuk kita jawab. Okay? Baik, persoalan etika dan integriti yang sering diajukan. Saya akan pergi misalnya yang pertama iaitu berkenaan dengan kehadiran bertugas. Okay, di bawah peraturan 22. Okay, jadual kedua atang 05. And then yang kedua saya akan bawa pada uh, persoalan berkenaan dengan pekerjaan luar di bawah peraturan 4. Ini sering kali ditanyakan dan juga ada yang menyatakan bahawa boleh ke sebenarnya kami melaksanakan pekerjaan luar? Bukankah itu adalah pelanggaran kepada uh, peraturan? Macam mana kita nak apply dan sebagainya. Jadi uh, apa persoalan-persoalan macam ini yang akan kita addresskan hari inilah. Seterusnya cuti Aa, ada juga soalan-soalan yang kita tak expect dia orang akan tanya eh, berkenaan cuti ni juga dipersoalkan. Jadi rujukan yang saya rujuk adalah perintah am babsi lah. Okey, seterusnya tentang ika perintah yang bertanya setakat mana perlu saya mendengar ataupun mengambil arahan ketua jabatan tu sebagai satu bentuk arahan misalnya. Akan ada persoalan macam tu tuan-tuan eh. Seterusnya uh, jenayah, okey, di bawah kanun keselesaan dan undang-undang lain berkaitan jenayah. Saya juga akan address sikit berkenaan dengan secharge yang kita boleh lihat dia punya apa aa, contohnya di bawah section 14 eh. Pastu rasuah melalui akta SPRM, keterhutangan kewangan yang serius yang selinggali menjadi isu terutamanya dalam apa bila dia kaitkan dengan perisytiharan harta. Dan kalau staf bankrap apa yang perlu dilaksanakan dan sebagainya dan akhir sekali kita akan bawa juga persoalan-persoalan umum, isu etika dan integriti. Okay. Baik, saya terus eh kepada yang pertama tadi. Aa, macam saya kata, aa, sekali lagi diiklankan boleh masukkan dalam slido.com lah. Sebab mungkin persoalan saya ni sedikit dan ada persoalan lain boleh masukkan di kod yang terpapar ni tuan-tuan. Eh? Okay, soalan-soalan lazim berkaitan etika dan integriti. Berikut adalah persoalan berkaitan isu etika dan integriti untuk perhatian dan uh, rujukan uh, semualah eh. Okey, saya terus pada uh, isu pertama kehadiran bertugas di bawah peraturan 22 jadual kedua Akta 605. Okey, jadual kedua tuan-tuan eh kalau kita selak Akta 605 ataupun yang tak pernah lihat kita boleh download melalui uh, AGC uh, etni general chambers melalui uh, law of malaysia uh, kita boleh dapat uh, salinan akta 65 ni secara percuma untuk kita download eh section uh, peraturan 22 dia ada mention tentang ni eh dalam bahagian ini tidak hadir berhubung dengan seseorang pegawai termasuklah tidak hadir bagi apa-apa jua tempoh masa pada masa dan tem di tempat pegawai itu dikehendaki hadir bagi pelaksanaan tugasnya okey Tengok persoalan yang saya dapat misalnya yang pertama ni tuan-tuan eh. Okey. Adakah tidak clock in dikonsider sebagai tidak hadir bertugas? Okey. Kalau hadir tapi terlupa clock in? Ah, saya rasa dia nak cakap kalau tak hadir tapi kelupa, uh, terlupa ah terlupa clock in macam mana. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, se, uh, se uh, sebagai rekod untuk kehadiran ke pejabat kita dikehendaki untuk uh, Mengetik perakam waktu uh, masuk ke pejabat lah okay. Jadi uh, kalau kita tidak clock in Dan kita tidak hadir dengan alasan kenapa kita tidak clock in tu Memang akan dikira sebagai tidak hadir bertugas Itu jelas Sebab benda ni recorded uh, Dan even sekarang pun kita boleh semak Sama ada kehadiran kita pagi tadi jam berapa Di uh, aplikasi uh, UTM yang disediakan eh UTM Smart yang disediakan Uh, jadi kalau terlupa clock in dalam keadaan ini kita boleh memberikan penjelasan melalui ketua jabatan lah. Ada setengah PTJ mereka menggunakan uh, certain form. Uh, jadi perlu dan sangat uh, perlu untuk kita ambil perhatian bahawa kita kena menghubungi pihak pengurusan sumber manusia dan menyatakan uh, di PTJ masing-masing dan menyatakan sebab kita tidak clock in untuk pagi tersebut. Eh. Supaya kita hadir ni tapi Disebabkan kita terlupa untuk keluar in tu Akan menyebabkan kita tidak hadir Jadi penjelasan-penjelasan ni akan membantu Untuk uh, rekod kita Diperbaiki uh, oleh pihak pengurusan sumber manusia lah Okay Nampak persoalan ni mudah tuan-tuan Tapi jangan buat biasa-biasa terlupa ha, Maksudnya apa Jangan setiap hari lupa lah Okay Aa, kita kena tahu bahawa benda ni recorded dan sekarang kehadiran juga dikira sebagai salah satu keperluan dalam kita punya ELNPT dan ELPPT. Tak silap saya 5% dan boleh semak dengan PSM masing-masing eh. Aa, jadi clock in, clock out ni amat penting untuk kita ambil perhatian lah. Okay. Seterusnya, itulah persoalannya kecil eh tapi penjelasan pun kadang-kadang uh, -kadang, ah, dia depends eh. Assalamualaikum Puan. Apa pandangan Puan kalau ada kalangan staff yang jenis suka punch in dan punch out kan orang lain. Sedangkan staff itu tidak hadir ke perjabat. Okey tuan-tuan, kita kena faham dalam konteks punch in dan punch out ni adalah perlu dilaksanakan oleh staff sendiri sebagai individu. Jadi kalau tanya saya staff yang jenis suka punch in dan punch out kan orang dan dia tahu staff tu tidak hadir ke perjabat kalau kita dapat rekodkan maksudnya kita dapat kenal pasti dan ada bukti-bukti menyokong bahawa dia yang membantu punch punch out orang lain maka dia boleh dikenakan tindakan. Ha, cuma dalam konteks ini suka untuk saya ingatkan tuan-tuan dia tak ada macamna dia tak ada benefit untuk kita uh, menolong orang lain dalam keadaan kita tahu dia tidak hadir ke pejabat. Okey sebab ketidakhadiran ke office akan boleh menyebabkan sehingga dipotong uh, emolumen berdasarkan hari yang staf ini tidak hadir ke pejabat. Ha, jadi uh, kalau kita tahu dia memang suka punch ikan, outkan orang. Cuma kadang-kadang isu ni kalau sampai ke peringkat kami dia akan jadi isu pembuktian. Uh, macam mana kita nak tahu betul tak orang tu punch dan punch outkan orang terutama kalau pejabat tersebut tidak menyediakan contoh eh CCTV ataupun kamera litar tertutup di tempat punch pejabat masing-masing. Setengah pejabat kita dapat buktikan. Ha, maksudnya dia punya CCTV tu memang kita dapat lihatlah untuk waktu tertentu si Fulan ni si Fulan yang tolong punchkan rakan-rakannya eh. Aa, jadi kalau tanya saya ini tidak sepatutnya berlaku lah. Okey. Seterusnya bagi menguruskan masalah pegawai yang melakukan kesalahan tidak hadir bertugas secara tenggelam timbul kadang hadir kadang tidak. Okey. dalam isu ni tuan-tuan eh, kita kena lihat daripada uh, rekod uh, kehadiran staf tersebut. Bila uh, staf ini mula-mula uh, melakukan kesalahan, kita tak perlu nak tunggu jumlah hari uh, tertentu untuk kita mulakan tindakan diambil terhadapnya. Okay, pada peringkat awal kesalahan itu dilakukan jumlah masih sedikit staf sepatutnya diberikan nasihat dan bimbingan dan uh, kebanyakan PTJ dan juga uh, rujukan kita di peringkat universiti sekalipun uh, apabila kesalahan ini uh, telah dikenal Pasti dan kita tahu misalnya 5 hari lima hari tetapi tidak berturut ni dia sering kali tidak hadir bekerja okey penjelasan daripada staf tu boleh didapatkan dan juga tindakan pemotongan emolumen berdasarkan hari staf ini tidak hadir boleh dilaksanakan eh. Tetapi tindakan tata tertib adalah langkah terakhirlah jika tindakan awal tadi tidak berkesan. Maksudnya dia seringkali berlaku lah walaupun kita dah melaksanakan tindakan awal. Eh? Sebab ada PTJ yang menghadapi situasi macam ni. Terutama sesetengah staf ni ada yang kreatif, inovatif. dia tidak hadir bertugas tu Uh, dalam hari-hari yang mereka sangat-sangat diperlukan untuk bertugas, uh, jadi perkara ini tidak seharusnya berlaku dan tindakan awal hendaklah diambil sebaik sahaja mereka telah dikenal pasti tidak hadir untuk bertugas. Eh. Okay, ini adalah isu berkenaan dengan kehadiran bertugas. Okay, seterusnya, uh, okay. Berapa tempoh yang boleh dianggap tidak hadir bertugas? Okey. Soalan ni pun sering saya dapat eh daripada rakan-rakan uh, uh, PSM terutamanya. Dia tidak disebut di dalam peraturan tuan-tuan eh misalnya kata 5 hari dianggap sebagai tidak hadir. Tidak tidak ada dinyatakan sedemikian. Tetapi mengikut peraturan 23 jadual kedua bahagian 2.05 tidak hadir termasuklah tidak hadir bagi apa-apa jua tempoh masa dan tempat pekerja itu dikendaki hadir bagi pelaksanaan tugas-tugasnya. Jadi kalau tanya saya, bila kita kena ambil tindakan ataupun melaksanakan semakan terhadap staf yang tidak hadir bertugas ni, sebaik sahaja dah ada rekod hari pertama dia tidak hadir bertugas. Okay? Dia tak ada alasan. Sebab apa? Sekarang kita dah ada aplikasi WhatsApp, kita dah ada. Kadang-kadang staff ni dia punya pasangan pun dalam UTM misalnya. Kita dah ada email address, kita boleh call, kita tahu alamat. okay kalau misal kata keluar negara, kita even boleh laksanakan semakan melalui Jabatan Imigresen untuk pastikan rekod keluar masuk dalam negara tu ada. sampai to that extent kita boleh laksanakan semakan. Jadi kalau tanya saya, tiada alasan untuk kita kenal pasti bahawa staff itu ah uh, sebab apa dia tak hadir bertugas ha, Jadi melainkan kalau meninggal dunia lah ha, Itu odd-odd ha, case Ataupun case-case yang ha, terpencil ha, Kalau kata dia duduk sendiri ha, Memang kita tahu dia tak ada ibu bapa Adik-beradik pun tak ada sebatang kara So bila dia diam kan ha, Misalnya kena dia laksanakan Semakan sehingga ke tempat tinggal Dan dia dapati meninggal dunia Yes ha, So kita dapat ha, Confirmkan lah Uh, tetapi dalam tempoh-tempoh tertentu, dalam keadaan-keadaan tertentu, uh, tempoh yang boleh dianggap tidak hadir bertugas tidak dinyatakan dalam peraturan. Tetapi sebaik sahaja kita tahu staf mula tidak hadir dan se uh, secara rekodnya ataupun hari ini rekodnya tidak hadir tapi esok dia hadir. Yang tidak hadir itu kita sebagai uh, ketua ataupun penyelia dah boleh tanya kenapa semalam you tak ada, tak ada pun rekod punch in dan sebagainya dan staff bertanggungjawab untuk memberikan respon dan juga penjelasan why dia tak ada pada hari bertugas tersebut. Eh? Okay. Seterusnya, ini berkenaan dengan kehadiran bertugas. Eh? Tu saya kata ini baru empat question yang saya dapat address. Kita terus kepada persoalan berkenaan dengan pekerjaan luar. Okay. Okay, pekerjaan luar tuan-tuan, dia dinyatakan dalam peraturan empat. Eh? Peraturan empat tu dia ada bagi tahu tentang melainkan jika dan setakat mana dia dikehendaki atau dibenarkan untuk berbuat demikian. Dalam pelaksanaan tugas sebagai seorang pegawai badan berkanun, seseorang pegawai dia prinsip asalnya tidak boleh. That's why lah pekerjaan luar ni dia termasuk dalam larangan sementara Akta 605 iaitu dia boleh dibuat namun kena dapatkan kebenaran. Okay, kita lihat apa soalan-soalan yang ada eh. Kalau dah biasa uh, apply pekerjaan luar dengan saya ni mungkin akan faham eh. Okey. Yang pertama. Uh, Puan, staff boleh diambil tindakan ke jika update status yang tidak berkaitan dengan kerja seperti jual barang dalam tempoh masa bekerja? Okey. Uh, saya sendiri pun pernah dapat situasi macam ni eh. Ataupun kita pernah tengok bahawa ada staff-staff. Yelah kita kita akan nampak status orang yang kita save contact number dia. Ha, jadi dalam situasi ni tuan-tuan, kita sebagai staff kita tahu eh bahawa pekerjaan luar ni perlu dan hanya dibenarkan dilaksanakan di luar waktu bekerja. Ha, jadi kalau ada promosi contohnya insurans ke jual barang ke jual kuih, jual kek, pastry dan sebagainya tu kita tahu dia akan berada dalam kita punya status tu 24 jam. Aa, dan kita pun ada juga pilihan untuk memadamnya Aa, Jadi kalau tanya saya Sebagai seorang staff Seorang yang masih bekerja di UTM Kita aware lah benda macam ni okay? Dia boleh diambil tindakan Kalau kita dapati bahawa Kerja yang dilakukan ini Tidak mendapatkan kebenaran universiti Tetapi walaupun dengan kebenaran Update-update status ini Perlulah dilaksanakan Bila di luar waktu tempoh bekerja eh. Uh, so dia dah dapat kebenaran tak apalah tetapi nak update untuk uh, dia punya promosi barang tu adalah lebih baik dilaksanakan ataupun hendaklah dilaksanakan di luar daripada tempoh masa bekerja. Okey. Kita tengok persoalan lain eh. Okey, jika buat perniagaan secara online, perlu dapat kebenaran tak? Okey perlu tuan-tuan eh sebab apa di bawah aa, peraturan 4 dia ada nyatakan macam ni okey mengambil bahagian sama ada secara langsung atau tidak langsung dalam pengurusan urusan apa-apa pengusahaan komersial pertanian dan perindustrian okey pastu ada juga dinyatakan mengusahakan bagi mendapatkan apa-apa upah apa-apa kerja dalam mana-mana institusi syarikat firma atau individu persendirian. Okey. Meniaga online ni macam-macam aspek. Ada yang, yelah meniaga online kan. Kadang-kadang peniagaan tu dilaksanakan secara online. Akhirnya akan ada tindakan untuk melaksanakan pemberian barang itu secara fizikal jugalah. Cuma dalam situasi-situasi peniagaan online ni tuan-tuan, perlu dapatkan kebenaran universiti eh, melalui permohonan orang pekerjaan luar mendapatkan uh, sokongan ketua jabatan dan diserahkan kepada kami di unit integriti untuk mendapatkan kelulusan. Okey, apa yang berlaku bila universiti memberikan perkelulusan? Kita akan memberikan kelulusan setahun daripada tarikh kelulusan. Bila tempoh setahun itu hampir tamat, hendaklah memohon semula untuk renewal ataupun uh, kita panggil sebagai pembaharuan kelulusan lah. Uh, dan perlu memaparkan uh, contoh kita ada apa Uh, kita panggil sebagai pendaftaran syarikat, bukti perniagaan, bukti uh, penglibatan dengan apa firma ataupun syarikat lain yang melanti. Uh, jadi lantikan lantin tekan ini akan kita uh, teliti sama ada perlu diberikan kebenaran ataupun tidak berdasarkan uh, keputusan di pihak inilah uh, istilah uh, selaku uh, ketua jabatan kita. Okey. Seterusnya kita tengok persoalan lain. Okey. Salam puan, sekiranya pergi site visit waktu kerja untuk tujuan meeting dengan syarikat uh, kolaborasi yang berpotensi. Adakah aktiviti ini dibenarkan? Okey. Bila saya saya baca soalan ni tuan-tuan, saya rasa uh, staf yang bertanya adalah uh, staf akademik eh. Mungkin kolaborasi yang berpotensi ni dia orang maybe nak masuk MOU atau, atau MOE. Dalam situasi macam ni Uh, nak pergi site visit sebegini adalah perlu Terutama di waktu bekerja perlu mendapatkan ketua jabatan uh, Kelulusan ketua jabatan Itu yang pertama Sebab apa kita nak keluar daripada pejabat ni okay. Seterusnya Kalau kolaborasi ini uh, berpotensi eh, uh, Untuk uh, bersama dengan syarikat dan juga pihak UTM ni Adakah ia dibenarkan Aktiviti ni dibenarkan dengan kebenaran ketua jabatan tadi Cuma Uh, tengok setakat mana kolaborasi tersebut. Kalau uh, staf kita ini dilantik sebagai misalnya konsultan. Uh, jadi aktiviti-aktiviti uh, uh, sebagai konsultan tersebut perlu mendapatkan persetujuan uh, pekerjaan luar lah. Okay. Sebab kita bukan konsultan sepenuh masa. Kita adalah staf contoh kita adalah staff akademik dengan pangkat yang diberikan tersebut. Ha, jadi setelah berkolaborasi tengoklah kolaborasi itu setakat mana. Kalau setakat untuk penyelidikan dan aktiviti ini dibenarkan tetapi perlu mendapatkan kebenaran dan persetujuan daripada ketua jabatan masing-masing eh. Okey. Benda itu jelas eh. Okey seterusnya. Kawan saya rider puan eh. Rider makanan. Tetapi dia juga staff. Ini kerja luar ke puan? Okey. Uh, dia sama konsepnya macam online tadi uh, Juga uh, se Satu bentuk kerja luar lah Sebab apa Kita mendapat upah bagi uh, Satu bentuk kerja uh, Dan melalui Food panda ni Ataupun uh, grab uh, Mereka ni di bawah satu syarikat lah Yang melantik ejen kita ni lah uh, Iaitu rider-rider Yang ada untuk bekerja Tetapi pelaksanaan kerja luar Tuan-tuan eh, soalan saya empat ni dulu Saya highlight yang pertama kerja luar ni kita kena faham tidak dilakukan dalam waktu pejabat dan semasa pegawai itu dikehendaki melaksanakan tugas rasminya. Okey. Dalam situasi macam ni, aa, jangan disebabkan kita aa, rider ke lalamu ke apalah kan. Aa, kita mengutamakan itu dahulu daripada tugas yang diberikan oleh ketua jabatan dan kita. Aa, big no lah. Dan sebagai ketua jabatan kita, ketua jabatan kita berhak mengambil aa, tindakan pada staf yang berkelakuan sebegini teguran yang pertama perlu dilaksanakan. Seterusnya kalau masih uh, berulang uh, surat minta penjelasan boleh dikeluarkan Sebab apa? Tugas hakiki kena diutamakan. Walaupun ada kebenaran tadi ya. Eh. Seterusnya tidak dengan apa-apa cara cenderung menjejaskan kebergunaan pegawai itu sebagai pegawai badan berkanun. Eh. Kena utamakan tugas di peringkat jabatan lah. Okay. Seterusnya tidak dengan apa-apa cara cenderung bercanggah dengan kepentingan badan berkanun atau tidak selaras dengan kedudukan pegawai itu sebagai pegawai badan berkanun eh. Aa, jadi ni kita boleh aa, kita kena pastikan bahawa walaupun kita terlibat dengan pekerjaan luar ni tugas di jabatan hendaklah kita utamakan. Okey. Itu yang perlu kita fahamlah. Okey. Ah Even dalam pekerjaan luar ni tuan-tuan, uh, dia, dia, dia dalam surat kelulusan tu, kita ada nyatakan bahawa uh, jika kita dapati mana-mana perenggan uh, 3, uh, 4 kurungan 3 ABC ni kita dapati melanggar, kita akan boleh tarik uh, kelulusan pekerjaan luar pada bila-bila masa. Dan kita juga di peringkat universiti pernah tidak memberikan kelulusan pada pekerjaan luar yang kita dapati akan menjejaskan kepergunaan pegawai itu sebagai pegawai badan berkanun. Jadi kita akan Misal kata kalau dia prefer untuk buat kerja luar tu lebih daripada tugas dekat universiti, might as well dia kerja luar terus. Ataupun kerja dengan uh, syarikat lain yang telah uh, melantiknya untuk mendapatkan tugas yang akan memakan masa lebih lama daripada keberadaan dia di UTM. Okay? Uh, jadi itu kita kena lihat secara apa uh, dapat takis masing-masing lah. Eh? Okay, seterusnya cuti. Persoalan tentang cuti yang akan yang saya dapat lah. Okay. Apakah tindakan yang boleh dikenakan kepada staf jika bercuti tanpa kelulusan uh, ketua? Okay. Uh, cuti ni tuan-tuan adalah uh, boleh kita apply. Tetapi dia bergantung kepada kelulusan ketua jugalah. Okey, mungkin dalam situasi-situasi tertentu staf ini tidak diberikan kelulusan atas kepentingan dia kepada perkhidmatan dia di jabatan tersebut. Misalnya sekarang tengah ada program banyak kat jabatan kan. jadi kita tak bolehlah nak luluskan cuti dia. dia pula antara AJK program misalnya ataupun dia adalah key person dekat PTJ untuk melaksanakan program. Jadi kelulusan tersebut tidak seharusnya APTJ ataupun ketua jabatan berilah cuma sama ada tindakan boleh dikenakan kepada staf jika bercuti tanpa kelulusan ketua boleh aa, tindakan awal yang biasa kita akan aa, minta supaya PTJ laksanakan adalah dengan memanggil staf dan meminta supaya staf ini menjelaskan kenapa keperluan beliau ataupun mereka ini bercuti tanpa kelulusan ketua eh dalam situasi-situasi macam ni tuan-tuan eh kita kena bagi ruang ataupun peluang untuk didengar sama ada secara lisan ataupun bertulis. Ha, Ketua jabatan juga boleh mengeluarkan surat minta penjelasan eh, menyatakan bahawa contoh daripada 23 sampai 26 ni awak tak dekat ofis ha, ayat tu kena proper lah dalam letter punya format kan tapi kita nyatakan bahawa boleh datangkan dengan penjelasan tak sebab-sebab kenapa bercuti tanpa kelulusan saya sebagai ketua jabatan. Bila cuti tanpa kelulusan, dia akan dikira sebagai dah tidak hadir bertugas. Ha, jadi itu kita kena jelas. Eh? So penjelasan dan tindakan tu boleh dimulakan oleh ketua jabatan. Okay. Seterusnya, apakah tindakan yang boleh diambil okay, oleh ketua jabatan jika staf memperoleh sijil, uh, sijil sakit palsu dan adakah wajar seorang ketua jabatan meluluskan cuti sakit bagi staf yang mengu mengumumkan sijil sakit dari klinik swasta. Okey. Dalam situasi uh, macam ni tuan, tuan eh, dia tentang a uh, sijil cuti sakit palsu. Okey, sebentar eh saya rujuk pada uh, rujukan yang uh, kita ada sediakan. Kalau ada pernah pergi website uh, PPUU tu dia akan perasanlah kita ada rujukan ni. Okey. Okey, perlu diingat eh bahawa sijil sakit yang dikeluarkan oleh seorang pengamal perubatan berdaftar, maksudnya doktor lah, adalah satu perakuan pengesahan bahawa pekerja kurang sihat dan disyorkan berehat pada tarikh yang dinyatakan. Okey, jika ketua jabatan bersetuju dengan pendapat doktor itu, maka pekerja boleh diluluskan cuti sakit. Okey, uh, seterusnya dijelaskan juga pada tarikh pekerja disahkan tidak sihat itu, mereka sepatutnya berehat di rumah atau di hospital jika dapat dibuktikan pekerja tersebut memperolehi sijil sakit secara tipu atau palsu mereka didapati tidak sakit seperti yang dilaporkan oleh doktor maka ketua jabatan boleh untuk tidak luluskan cuti sakit seperti yang dipohon dan mengesyorkan tindakan tata uh, tertib diambil terhadap mereka okey jadi dalam situasi ni tuan-tuan kita akan nampak bahawa ketua jabatan dia tak persoalkan integriti doktor yang memeriksa pekerja sebaliknya ketua jabatan hanya mempersoalkan integriti pekerja tersebut okey dalam tindakan dia yang memasukkan sijil a uh, sijil uh, sakit tadi yang didapat daripada klinik kerajaan tersebut eh okey itu itu boleh faham eh tentang uh, isu sijil sakit palsu ni a uh, seterusnya Okay. Apakah pendapat Puan jika keluar masa rehat untuk menghantar dokumen ke pejabat pos tetapi memakan masa di pejabat pos? Adakah kena mohon apply cuti? Okay. Dalam situasi kita dekat UTM tuan-tuan, eh, kita tahu bahawa pejabat pos kita dekat bangunan CMB tu dah tak ada. Okay. Dalam situasi macam ni, keperluan untuk keluar menghantar dokumen ke pejabat pos hendaklah dilaporkan pada ketua jabatan. Okay. Sebab apa? sebab kita kena faham dokumen ni adalah dokumen rasmi okay. keluar pun atas tugas rasmi tersebut tidak perlu sampai kena mohon uh, apply cuti sebab yang tuan-tuan uh, laksanakan bukannya isu peribadi no itu adalah dokumen pejabat yang perlu di uh, keluar uh, dihantar kepada uh, pejabat poslah dan dekat UTM juga kita kena tahu kita ada kemudahan untuk keluar 4 jam maksimum tersebut Aa, tetapi bergantung kepada kelulusan ketua kita Okey Dalam situasi yang kita rasa bahawa Empat jam tidak memadai Yes Kita kena apply cuti Tetapi Kalau situasi ni ada dua Kalau personal matter Kena apply cuti Tetapi dalam aa, dokumen yang melibatkan aa, Dokumen rasmi pejabat Dan banyak pula Kena pejabat pos Pejabat pos bukan dekat dalam M eh? Tetapi dekat taman universiti misalnya aa, Jadi Jadi cukup dan memadai kita maklumkan pada ketua jabatan bahawa kita keluar untuk menghantar dokumen rasmi ofis ke pejabat pos pada sekian-sekian dan kita akan masuk semula ke pejabat mungkin mengambil, mengambil masa yang lama. Okay. Dalam pengetahuan dia dah memadailah sebagai ketua jabatan kita. Eh. Komunikasi tu penting tuan-tuan eh, dalam isu macam ni. Okay. Jika terlewat slide kerana terlupa kerana ada meeting awal pagi, macam mana untuk lakukan? Okay. Uh, ni di LTA letak silap saya datang lewat tanpa alasan okay? ha ni termasuk pula kat cuti ni Okay, datang lewat tanpa alasan ni tuan-tuan biasanya kita perlu dapatkan kita kena kemukakan penjelasan kepada PSM nanti eh yeah. tetapi as a record kita memang dah terselat lewat tulah contoh kita masuk ke 8 tetapi dah direkodkan 8 suku penjelasan tu kita kena kemukakan kepada PSM kita lah supaya by record purpose kita akan tahu bahawa kita ada alasan yang munasabah kenapa kita lewat tadi. Aa, mungkin kita tak masuk ke terus, mungkin meeting tu di luar dan sebagainya eh. Tetapi kena ada komunikasi dengan pihak pengurusan sumber manusia, okey? Okey, seterusnya, berkenaan tidak hadir bertugas, bagaimana pula dengan tindakan tata tertib bagi rakan yang bantu selain? Okey, ini dah ada saya aa, jawab peringkat awal tadi eh. Okey, Masa pun dah 9.47 Cepat betul eh okay. Ingkar perintah tuan-tuan Saya lajukkan sikit lah <laughs> So pun dah senyum dah tu okay. Apakah pandangan puan berkena, aa, Mengenai kerja yang ditugaskan Tetapi di luar dari Bidang haki, aa, tugas hakiki Jikalau kita menolak Adakah ianya dianggap sebagai Ingkar perintah Tuan-tuan okay. dan puan-puan Kita hidup ni senang tau <laughs> Maksudnya apa? Dekat UTM kita ada job description. Okay. Kalau ditugaskan di luar bidang hakiki, kemungkinan eh, mungkin eh, keperluan program ke ataupun penglibatan yang aktiviti rasmi jabatan tetapi contoh kita accountant yang disuruh adalah jaga jamuan makan. Okay. Saya ada rakan yang macam tu eh, dia. Ah, saya rasa dia ada hari ni kot. Ah, tapi itulah dia terlibat dengan uh, aktiviti lain ni. Maksudnya untuk perjalanan jabatan tersebut. Okey. Kalau kita menolak dengan alasan yang munasabah tak apa tuan-tuan. Tetapi dalam uh, ditugaskan di luar uh, bidang tugas hakiki ni kita kena tengok kenapa kita ditugaskan mungkin untuk membantu perjalanan jabatan ataupun jabatan kita memang contoh hal ehwal kopra. Dia buat program. Okay, tak semestinya sepanjang masa kita sebagai mereka cipta poster. Okay, misalnya dekat mereka tu lah. Jadi, orang kena bantu program. Contoh, kena assist VIP, kena bantu aa, tentang jandu, aa, makanan dan sebagainya. Jadi, dalam situasi macam ni, kita tengok kena tengoklah keperluan. Apa yang kita kena bantu jabatan. Cuma, macam saya kata, masihlah komunikasi tu penting. Kalau kita menolak dengan alasan yang mudah sabar. Contoh, on that particular date, kita ada... Medical check up ke ataupun kita ada uh, appointment peribadi yang kita tak dapat nak commit Ataupun sebenarnya kita ada tugas hakiki yang perlu kita dahulukan Kita explain pada ketua jabatan kita Saya tak boleh bertugas program ni tuan Saya kena hadir perbicaraan ni misalnya kami bidang undang-undang ni lah Saya kena hadir pelaporan uh, tentang jantung kuasa ni uh, Jadi dia akan faham okay? Kita menolak tidak mengapa tetapi janganlah menolak tanpa alasan eh Nanti ketua jabatan kita senanglah nak cari substitute tuan-tuan eh. Okey, apakah satu kesalahan jika diberikan kerja yang berlainan dari skim? Contohnya S membuat tugasan J. Bolehkah katakan tidak atau perlu patuh? Okey, macam yang awal tadi saya explain, kita ni ada job description tau. Okey, kalau kita hendak menolak tugas pun kita explain balik pada ketua jabatan bahawa ini adalah job description saya yang saya ditugaskan tersebut, tuan. Ha, jadi kalau ada kena pula buat tugasan lain Satu kemungkinan tuan-tuan tidak berkemahiran Dalam bidang tersebut yang akan menyebabkan Bila tuan-tuan ambil tugas tu Kita tak perform Itu kita simple as that Macam saya sendiri Kalau saya buat kewangan ha, Mungkin saya tak perform sebab apa Saya bidang undang-undang Mana saya reti buat kewangan kan Mungkin sikit-sikit Tapi tidaklah sampai uh, cemerlang dan terbilang Ha macam tu Okay sama juga tuan-tuan eh. Benda tu kena communicate. Kalau kita rasa tak boleh buat kita bagi tahu kata jabatan jelas boleh tak yang ni saya boleh bantu setakat yang saya tahu tetapi yang lain saya tak ada kemahiran saya tak ada latihan saya tak berkompetensi untuk melaksanakan tugas ini aa, jadi tuan pun tak stres ha, ketua jabatan tak stres dia orang pun boleh cari orang yang berkemampuan untuk laksanakan tugas tersebut eh okey kita kena kata tidak kadang-kadang eh tak semestinya sepanjang masa kita kena yes je no no tak ada prinsip hidup macam tu eh dalam JD terdapat arahan untuk menerima arahan sedia ada. Jika kita langgar, adakah salah? Okey. Dalam JD kadang-kadang dia akan ada ayat yang hujung tu, arahan dari semasa ke semasa. Dia depends. Kalau arahan tu masih termasuk dalam uh, tugas kita untuk melaksanakan tugas uh, di peringkat PTJ ataupun untuk membantu PTJ melaksanakan tugas ses secara keseluruhan dan tak ada problem. Cuma kalau kita langgar tanpa alasan yang akan menyebabkan dia jadi satu kesalahan tuan-tuan. Eh? Jadi tengoklah macam mana arahan tersebut eh, dan setakat mana kita boleh membantu melaksanakan tugas tu. Okey. Okey, ha ini menarik sikit. Ini spesifik eh. Salam puan. Pemandu dapat tugas membawa pegawai ke meeting luar kawasan. Oh, terasa pula selalu outstation. Okey, menjadi salah tak jika pemandu itu ingkar, jika pegawai itu guna pemandu untuk tujuan lain. Okey, dalam situasi ni tuan-tuan eh kalau ada pemandu pemandu yang mendengar saya punya talk pagi ini eh uh, selagi mana dia punya perjalanan untuk melaksanakan ataupun detail perjalanan tu in the course of uh, maksudnya, maksud bahasa Melayu yang orang kata macam dalam perjalanan tu lah. Maksudnya misal kata pegawai tu kata boleh tak kita berhenti ni sekejap. Tetapi dia masih dalam perjalanan yang tidak memberikan impak yang besar. Maksudnya pertambahan kos ataupun kena pula apa Uh, sampai uh, Tasenggu yang yelah, Maksudnya pertambahan kos lah tu kan uh, Jadi uh, rasanya dalam Kita punya budi bicara sebagai seorang Pemandu dan kita tahu bahawa bila Berhenti kat situ dia tak adalah sampai Menyebabkan kita kena Tambah uh, nilai yang lebih Kepada minyak dan tasenggu jadi Pada saya tak ada masalah cuma Kena tengoklah keadaan tu, tu Macam mana eh maksudnya Selagi mana ia tidak memberikan kesan yang besar Ataupun akan menyebabkan pemandu BKA Ini jauh sangat nak pergi ni kan Jadi kita reason back dengan pegawai tersebut Ataupun kita reason back Yang pernah saya dapat daripada pemandu Kadang-kadang orang -kadang kena kemukakan semula Kepada pegawai atasan mereka sebagai penyelia pemandu-pemandu Jadi itu rujukan balik semula lah keputusan tu tak semestinya berhenti kepada kita sebagai seorang pemandu. okay. Kita boleh rujuk pegawai penyelia kita lah sama ada tuan. Saya punya uh, pegawai yang saya bawa hari ni dia minta saya pergi kawasan sini Tetapi dalam dalam perjalanan lah, nak pergi KL ni boleh ke kan? kita dapatkan confirmation tersebut lah macam tu. Eh? Uh, tu komunikasi juga penting eh. Okay seterusnya. Seterusnya jenayah tuan-tuan. Sedikit saya nak bawa tentang jenayah ni eh. Bolehkah tindakan tata tertib diambil terhadap pekerja yang diketahui menagih uh, dadah? Eh? Okey, tuan-tuan. Eh? Ini saya kena rujuk nota. Eh? Jika pekerja telah menagih dadah sebelum dilantik tetapi tidak diisytiharkan dalam sumpah berkanun, eh? pekerja boleh dituduh sebab membuat sumpah palsu. Jika pelantikan mereka belum disahkan, pelantikan itu boleh dibatalkan. Eh? Sebab kita kena ingat, Mungkin kita dah tak ingat lah kalau sudah setahun lama ni. Eh. Tapi kita kena ingat bahawa kita ada sign surat ku janji. Ha, dekat situ dia ada isytiharkan semua-semua benda ni termasuklah tentang pelibatan kita dalam penagihan dadah tersebut. Ha, jadi kalau uh, dia tidak isytiharkan dalam sumpah berkandung ni kita boleh ambil tindakan uh, di bawah Uh, apa dengan membatalkan pelantikan. Okey. Jika pelantikan pekerja telah disahkan, ketua jabatan boleh memperakukan supaya pekerja tidak disahkan dalam perkhidmatan dan seterusnya perkhidmatan beliau ditamatkan. Okey. Seterusnya jika pekerja telah disahkan dalam perkhidmatan, tindakan tata tertib hingga ke peringkat buang kerja atau ditamatkan perkhidmatan demi kepentingan awam boleh dipertimbangkan. Okey. Ini dalam situasi macam mana tuan-tuan? Kalau kita dapat kenal pasti ketagihan dadah tu dalam kita punya sistem industri lah. Contoh saya makan dekat PKU. saya tak cakap tentang situasi yang saya makan yang polis yang dapat. Okey, kalau polis dapat tu lagi senang kita nak buat dia jadi kes. Aa, cuma situasi-situasi dan tindakan-tindakan yang macam saya nyatakan tadi tu dalam situasi uh, penagihan dadah yang dikesan di dalam sistem UTM. Okey. Okey. Apakah tindakan yang perlu diambil oleh ketua jabatan okey apabila menerima maklumat staf di jabatannya ditahan polis atas sebab terlibat dengan kesalahan jenayah Okey tuan-tuan dalam situasi uh, staf yang terlibat dengan kesalahan jenayah eh peringkat pertama yang perlu dilaksanakan adalah untuk ketua jabatan menghubungi uh, pihak uh, pihak uh, polis ataupun pihak berkuasa SPRM ke ataupun di mana pegawai ini ditahan untuk dapatkan informasi awal sebelum pelaporan-pelaporan di, di peringkat jabatan dapat dilaksanakan eh. Sebab apa kita kena dapatkan laporan tu dulu? Sebab kita nak sahkan bahawa betul. Yang pertama ini memang staff kita. Yang kedua kesalahan apa yang menyebabkan staff ini ditahan oleh pihak polis eh. Uh, jadi maklumat-maklumat awal ni biasa kita saya akan advise supaya ketua jabatan dapatkan dulu daripada pihak polis lah. Uh, dia bukannya ketua jabatan lapu kat unit integriti, unit integriti pergi pejabat polis. No. Tapi melalui ketua jabatan sendiri yang akan menyemak melalui polis dan mana-mana pihak uh, berkuasa uh, yang melakukan tangkapan tersebut. Okey. Okey. Seterusnya secharge eh. Ah, Ni memang saya tak ada video macam Tuan Raja hari tu eh. Jadi sebab saya rasa kena address isu-isu ni. Yang pertama. okay, ah, salam nak tanya. Kalau staff yang hilangkan barang tu dah pencin. Kehilangan barang itu disedari oleh staff baru bertugas. Staff mana yang kena secharge? Okay, dalam situasi ni tuan-tuan eh. Apabila kita bercakap tentang staff dah pencin. Ataupun staff yang telah keluar dari perkhidmatan. Mereka tidak boleh diambil tindakan tata tertib mahupun secharge dia dah putus perkhidmatannya daripada NUSTI. Cumanya uh, kecuali tindakan-tindakan secaj ataupun tata tertib ni kita dah mulakan pertuduhannya semasa dia berkhidmat. Maksudnya dia akan berpencin contoh bulan 10. Tetapi surat uh, minta uh, uh, surat pertuduhan dia untuk tindakan uh, secaj uh, tata tertib dah keluar bulan ni. Uh, jadi kita akan boleh sehingga mengambil tindakan lah. sebab itu belum lagi tarikh persaraan Okay. tapi dalam situasi macam ni eh staf mana yang kena secharge kemungkinan kita akan lihatlah selain daripada staf yang dah berpencin tu ada staf lain tak yang ditugaskan untuk menjaga juga jika tak ada mungkin akan dibuat pelaporan kepada jawatankuasa kehilangan yang akan mempertimbangkan eh aa, jadi dia bukannya staf baru tu akan kena tidak semestinya sebab kita kena tengok Entah mana yang ditugaskan untuk menjaga barang tu daripada peringkat awal. Okay. Secage akan dikenakan berdasarkan nilai semasa atau harga asal pembelian. Kebanyakan barang terutamanya elektronik mudah untuk susut nilai. Betul. Okay. Secage dia ada uh, jadual barang susut nilai yang biasanya peringkat kami kita akan uruskan untuk perjalanan uh, proceeding secage tu. Tetapi nanti kita akan rujuk pada Jabatan Berdahari untuk tengok susut nilai barang-barang ni. Uh, jadi betul eh dia akan ada uh, pengenaan uh, berdasarkan susut nilai barangan elektronik. Eh. Contoh dah beli tahun 2015 kan. Hilangnya tahun 2021. Uh, dia tak boleh tak harga tahun 2015 tu. Kena tengoklah berapa tahun susut nilai tu. Mungkin daripada RM5,000 yang kena secara hanya RM1,200. Ah, macam tu. Eh. Okay. Jika staf bertanggungjawab untuk menjaga peralatan yang digunakan oleh ramai pelajar setiap hari jika berlaku kerosakan adakah staf boleh dikenakan surcharge okey tanggungjawab staf adalah untuk menjaga peralatan tuan-tuan dan pelajar uh, mungkin eh saya tak pasti saya sendiri tidak semak tetapi pelajar mungkin akan ada borang-borang uh, untuk menggunakan peralatan-peralatan ni jadi tanggungjawab pada pelajar juga ada okey jika pun berlaku kerosakan kita kena tengok uh, fact of the case lah jadi macam mana kerosakan tu boleh berlaku siapa yang handle apakah kerosakan berlaku setakat manakah dia memberikan impak maksudnya berapa jumlah kerosakan itu yang menyebabkan contoh mesin tu dah tak boleh guna terus uh, jadi kadang-kadang persoalan-persoalan macam ni kita kena tengok in detail uh, sebab apa Secharge ni tuan-tuan dia akan rekod juga dalam buku BKRP eh? Lagipun kalau alat-alat ni harga dia bukannya singgit dua ni. Ha, harga dia ribuan ringgit. Ha, ada juga sampai kalau UTM ni adalah ratusan ribu. Ha, jadi kita kena tengok senario kes tu secara keseluruhannya. Okay. Kemungkinan boleh discharge tetapi kena tengok kecuaian tu berlaku di peringkat mana dan macam mana boleh jadi. Ha, kalau staff ni telah melaksanakan tugas dia. Contoh dia dah brief, dia dah bagi tahu, dah minta student isi borang, dah bagi tahu. Okey, awak boleh guna daripada buku 8 sampai 10 je. Okey, selepas tu tak boleh. Nanti mesin panas misalnya kan. Benda-benda tugas dan tanggungjawab due diligence awal ini telah dilakukan oleh staff. Kemungkinan besar dia tak kena di, dia tak dikenakan secas. Ah, ha, tetapi mungkin pelajar tu boleh di uh, put blame dia lah. Ah, ha, tetapi depends lah on situasi pada waktu tersebut. Ah, ha, tetapi kalau staff ah, uh, telah laksanakan uh, tugas dia dengan baik, sepatutnya tak jadi isu lah. Okay. Okey. Pelajar yang meminjam barang makmal, gagal pulangkan barang sehingga pelajar tu tamat pengajian. Barang yang dipinjam tidak dipulangkan. Persoalan akan ada tindakan secharge ke? Okay. Bila cakap tentang uh, pinjaman uh, barang makmal ni, kita akan selidik terutama bila dah panjat ke pejabat kami, kita akan selidik dokumentasi lah. Okay bila dokumentasi memberitahu bahawa pinjaman telah dilaksanakan okey sepatutnya uh, apa staff ni ataupun pelajar ni kena pulang pada tarikh bila dan bila tetapi tidak dipulangkan okey uh, sama ada kena tindakan secharge ke tak tu uh, dia depends sebab sekarang kita cakap tentang keperluan untuk memulangkan barang kan uh, jadi kita kena Uh, mungkin di peringkat universiti uh, kalau kita dapat kontak pelajar tersebut uh, minta supaya berlaku pemulangan semula lah tetapi kalau kita dapati bahawa tak ada ataupun action-action berdasarkan SOP peminjaman misalnya kena ada permintaan kepada student untuk memulangkan barang kemungkinan akan ada tindakan secas jugalah okay. dia depends pada uh, prosedur yang dilaksanakan sedia ada eh. kalau kita dapat boleh dapat trace balik barang tu dipulangkan dengan baik, mungkin tak akan ada tindakan secharge. Eh. Okay, seterusnya kehutangan kewangan yang serius. Ini soalan yang sering kali saya dapat daripada ketua jabatan. Lah. Okay. Apakah peranan ketua jabatan jika didapati pekerja bawah hanya mengalami kehutangan kewangan yang serius? Tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok peraturan 12. Eh. Dalam situasi-situasi tertentu macam mana kehutangan kewangan yang serius ni boleh jadi. Contoh dia ada red flag Uh, contoh terlibat dengan ahlong ataupun dia diisytiharkan bankrupt okay. Lepas tu ada surat-surat daripada jabatan uh, ataupun agensi kewangan yang hadir ke jabatan uh, Misalkan misal kata tak dapat menghubungi pegawai dan sebagainya. Uh, jadi itu adalah red flag menunjukkan bahawa staff ni ada ketuhutangan kewangan yang serius. Eh. Kita tengok eh. Ini adalah banyak-banyak slide satu ni saya kena bagi dia punya uh, explanation lah. Ketua jabatan perlu memantau memperingatkan pekerja di bawah jagaannya supaya mematuhi surat-surat berkeliling peraturan berkuasa. Sekiranya pekerja bawahan masih tidak mematuhi surat berkeliling berada dalam ketua tangan kewangan serius, ketua jabatan perlu bertanya kepada pekerja bagaimana ia menjegara kehidupan. Ha, itu yang kita laksanakan di peringkat pusat sekalipun bersama bahagian sumber manusia. Kan. Bila kita isytiharta, kita tahu kerusuhan tangan lebih daripada 60%, Aa, jadi kita akan dapatkan penjelasan dan even kita sediakan template surat untuk memudahkan pun eh. Walaupun punya ketua tangan kewangan serius tetapi pekerja telah menunjukkan prestasi yang baik serta tidak melanggar tata kelakuan perkhidmatan di bawah peraturan 3. Okey, maka tindakan tata, tata tidak perlu diambil. Okey, ketua jabatan perlulah memantau secara berterusan supaya tidak menjejaskan prestasi kerja dan tidak berlaku penyalahgunaan kuasa. Okey, dalam situasi tertentu juga di peringkat UTM kita akan rujukkan pada AADK, kalau perlu bantuan kaunseling kita panggil pihak kaunseling and then kalau ada perlu uh, perhatian ketua jabatan untuk memantau dan kita akan bagi tahu ketua jabatan. Okey tindakan-tindakan macam ni kita akan ambil dahululah. Tetapi kalau staf pun tidak memberikan kerjasama, diam je kan, tak bagi tahu fakta yang betul, dan kita boleh ambil sampai peringkat tata tertib. Cuma dalam isu kehutangan kewangan serius eh, kita tak nak jadi macam ni tuan-tuan sudah jatuh di tipe tangga. Ha, macam tu. Sudahlah hutang serius, kena tata tertib pula. Bila tata tertib nanti akan ada isu, potong gaji ke. Apa-apalah keputusan tata tertib. Ha, jadi staff ni akan lagi terbeban, lagi depres, kerja dia pun tak jalan. Ketua jabatan pun akan terkesan. Nampak tak dia punya domino effect tu. Ha, so, kalau ketua jabatan dapati staff ada masalah kewangan yang serius ni boleh panggil dahulu untuk dapatkan uh, maklumat jelas daripada staff. Apa benda yang dihadapi. Eh? ke okay, rasuah hadiah. Jap saya tengok jam dulu. Okey, rasuah hadiah. Uh, salam puan, kalau pelajar datang bawa makanan tu dikira rasuah ke? Ah, uh, okey. Dalam situasi uh, makanan ni tuan-tuan, kita ada garis panduan pengurusan uh, penerimaan dan pemberian hadiah. Uh, jadi uh, kita tengok kat situ macam mana kita kata perishable item ni tak apa untuk kita terima. Uh, cuma dalam uh, situasi makanan ni eh kita janganlah misalnya kita makan seorang ke kan uh, kalau pdj tu besar uh, kita kita share dengan rakan-rakan lain mungkin itu kek eh mungkin uh, bukan nasi untuk kita seorang kan contoh okey uh, tapi ada kita punya garis panduan penerimaan dan pemberian hadiah tu boleh boleh lihat dekat situ eh macam mana keadaan jika isteri mencadangkan company suami untuk tender t-shirt tetapi isteri tiada kuasa untuk buat keputusan Okey dalam situasi macam ni kalau isteri uh, tidak terlibat dengan membuat keputusan secara prinsipnya uh, tidak mengapa. Tetapi suami perlulah uh, company ataupun pihak company suami itu perlulah masuk dalam uh, apa, pengurusan uh, berkaitan dengan ialah uh, kelayakan masuk tender dan sebagainya sebagai proses biasa. Okey dan selagi mana isteri itu tidak memberikan influence ataupun dia tak terlibat memang dari mula sampai habis Lagipun isteri ni pun jabatan lain Dia bukan jabatan yang menguruskan tender tu ha, Jadi tak ada masalah lah dalam situasi macam ni eh? Dia akan ada isu kalau isteri terlibat dengan membuat keputusan Dah lah terlibat, dia mempengaruhi pula ha, Jadi benda tu boleh jadi rasuah Dan dapat dibuktikan, ha, boleh jadi kes tuan-tuan eh? Boleh kongsikan cara untuk menolak hadiah dengan baik okay. Ini saya susah juga nak jawab Tapi kalau untuk kita menolak hadiah dengan baik ni tuan-tuan eh uh, Bagi saya uh, Kalau kita tak ada hubungan rasmi tu Hadiah tu should be Kita boleh terima sahaja Okay Tetapi kalau kita ada hubungan rasmi Kita tahu bahawa Pembekal ni adalah memang uh, Daripada uh, Dulu memang memberikan khidmat pada BTJ kita lah Okay Uh, jadi macam mana nak tolak dengan baik ni tuan-tuan eh uh, Kita tolak dengan baik cakap okay. uh, Terima kasih atas niat suci baik tuan-tuan ni Cuma uh, adalah lebih baik kalau uh, tuan bawa hadiah ni uh, baliklah uh, Pihak kami uh, lebih memilih untuk tidak menerima hadiah lah Kita pun ada hubungan rasmi kan Tuan masih ada bekerja dengan jabatan kita Uh, jadi dengan cara itu pun boleh ataupun uh, nyatakan secara tegas uh, UTM pun ada prinsip uh, no give policy Okay, uh, jadi kita tolaklah hadiah tu dengan baik eh uh, ataupun kalau kita sendiri kita dah terima ni uh, tapi tolakan tu kita rasa kita tak boleh nak kemukakan uh, boleh kemukakan melalui ketua jabatan eh itu peranan ketualah Okay, okay salam puan kalau ada kontraktor bagi duit raya dia kata untuk anak boleh ke Okay Okay, dalam situasi ni tuan-tuan eh, kalau kontraktor tu persoalannya mudah. Kalau kontraktor tu tak ada kerja kat office kita, rasa dia nak bagi tak duit raya tu dekat anak kita. Ah ha, macam tu. Kalau memang jawapannya, hmm, dia tak kenal saya, kenapa pula dia nak bagi duit raya kat anak? Ha, jadi jawapan saya lebih baik kita tidak menerima eh. Ha, dia bukannya boleh ke tidak. Dia persoalan intention macam saya kata mula-mula tadi. Kalau kita rasa memang eh dia memang nak bagi sebab apa dia yang tengah betulkan shilling kat office. Ah so dia tahu kita yang akan nguruskan dia punya lantikan ataupun pembayaran nanti. So dia dia akan tanyalah kebetulan musim raya pula. Ah dia kata puan anak berapa? Ha ni ah, sampul ni untuk anak empat orang ah contoh. Ah tapi isunya mudah tuan-tuan. Kalau dia tak ada tugas ataupun hubungan rasmi tu, mungkin kita anak kita dia tak heran pun nak tanya. Haa macam tu. Eh jadi sejarah prinsipnya adalah lebih baik untuk kita menolak sejarah baik tadi eh. Okey. Persoalan umum. Okey. Haa terima kasih pada penonton saya ada satu satu tujuh tujuh orang ni eh. Okey persoalan umum saya pergi sikitlah. Okey saya nak tanya macam mana kita nak tahu diri kita ni di berintegriti ke tidak? Haa okay. Tuan-tuan dan puan-puan soalan ni saya banyak kali dapat lah juga Di dalam sesi-sesi perkongsian aa, dan sharing knowledge saya kan Kita nak tahu diri kita berintegriti ke tidak tuan-tuan Kita boleh tidur malam dengan lena dengan baik ha, Itu Alhamdulillah lah ha, okay? Maksudnya kita tak akan rasa ada aa, rasa bersalah tu tau ha, Kalau kita ada rasa bersalah Ada benda tak selesai ha Ataupun kita tahu kita dah buat something tu teruk ataupun yelah bad things lah kan. Ha, jadi kita akan dapat rasa sendiri. Kita tak payah tanya pasangan kita ke, kita tak payah tanya anak-anak kita je yang tahu sendiri. Ha, jadi dia question of intention jugalah kau tanya saya tadi. Eh? Seterusnya. Puan nak tanya kenapa kebanyakan staff yang sudah lama berkhidmat selalu memandang remeh Eh, rendah terhadap kerja yang dilakukan oleh staf baru. Cara mengatasinya. Tuan dan puan-puan, saya ni kalau tanya saya secara individu sendirilah dan sebagai pegawai integriti even sekalipun. Kalau kita memang staf yang misal katanya perform kan ataupun memang kita melaksanakan tugas kita sehabis baik tuan-tuan. Dia uh, walaupun tak nampak waktu tu, by time nanti orang akan tahu tau. Maksudnya macam mana, kalau kita buat sehabis baik, kita buat dalam kapasiti kita sebagai, ialah contoh macam saya, pegawai petak B44. Ha, kita buat dalam kapasiti kita tersebut dan kita buat dengan sehabis baik untuk melaksanakan tugas tu, insyaAllah akan ada benda yang baik kembali kepada kita. Eh? Kita tak payah nak pandang sama ada orang ni rasa pandang rendah ke apa. Ha. Sebab kalau saya sebagai individu sendiri pun, prinsip saya senang. Kita tak payah dengar apa orang nak cakap pasal kita. Ha. Kita cakap kita buat yang sebaiknya untuk diri kita dan baik untuk orang lain melalui keupayaan kita. Ha, contoh, macam saya suka saya di knowledge ni. Ha, jadi, apa yang saya tahu, saya kongsikan pada tuan-tuan. Dan apa yang baik, tuan-tuan boleh ambil dan aplikasikan. Ha, setakat mana ia memberi kesan adalah bergantung kepada masing-masing. Cuma kalau ada staff senior, contohnya staff-staff yang sudah lama pandang rendah dan sebagainya tu, jangan ambil pusing. Kalau tuan-tuan ambil pusing cakap orang ni, susah kita nak hidup tau. Ha, jadi, senang eh. Uh, itulah Cik Zul setuju dengan saya tu tak Cik Zul? <laughs> okay. Puan, saya pernah terjumpa situasi di mana ada student postgrad yang minta orang lain buatkan tesis dengan membayar. Apakah perlu kita buat jika terjumpa situasi macam ni? Kalau ada bukti tuan-tuan and then kita tahu nak laporkan pada siapa, there you go lah boleh report. Cuma kadang-kadang kita just jumpa kita bukannya tahu tersis dia tajuk apa ke dan sebagainya jadi tindakan untuk membuat laporan tu kadang susah di peringkat kita cuma kalau kita dalam kapasiti boleh menegur ataupun boleh melaksanakan tindakan awal di PTJ ataupun di fakulti tersebut cuba komunikasilah pada mereka-mereka yang in charge untuk penilaian tersis tu eh ah benda tu boleh dilaksanakan tuan-tuan cuma kita ada guide seketidaklah nak pergi report tu eh Okey, seterusnya. Puan, kalau staf tak tunjuk minat untuk melakukan tugasan yang diarahkan dan menyebabkan kesusahan pada staf lain. Sudah ditegur pun masih tak buat. Tuan-tuan dan puan-puan jangan tegur sahaja. Mungkin staf ni ada attitude problem. Satu, maybe kena hantar kaunseling. Okey. Seterusnya tuan-tuan, kalau dah tegur pun masih tak jalan, jangan tegur sahaja juga. Keluarkan surat minta penjelasan, okey? Sebab kadang-kadang cakap Elio ni dia tak berkesan tuan-tuan. Kita kena bijak, lebih bijak daripada staff yang tak tunjuk minat ni. Sebab apa? Dia tak tunjuk minat tuan-tuan tapi gaji dia 23 bulan tu masuk. Ah. Ha. Dan staff yang menjalankan tugas disebabkan tak tunjuk minat staff ni akan terkesan sebab apa dia akan ada lambakan tugas yang menyebabkan mungkin staff yang lain membantu ni dia perform sebenarnya. Tapi disebabkan kena membantu staff yang tak tunjuk minat dia akan banyak kerja lah. So dia pun stres, sudahnya dia cuti. Kita sebagai contoh eh, pegawai, kita akan rasa macam eh kenapa dia cuti pula? Rupanya ada staff yang lain ni yang tak nak buat kerja dia. Aa, jadi strateginya contoh eh, hantar pada kaunseling, minta surat minta penjelasan, terutama kalau kita tahu dia punya JD sendiri yang dia tidak laksanakan. Itu dah hingga perintah dah. Eh? tu kita kena tengok lah. Okay, seterusnya. Assalam, saya nak tanya macam mana saya nak hadapi jika rasa diri ini dibuli kerana perform di pejabat orang lain sama jawatan tak kena pun kerja banyak macam saya. Okey. Ini kena communicate dengan ketua jabatan tuan-tuan, terutama dalam situasi yang kita dah buat kerja di luar daripada job description. Okay. dan kita tahu rupanya dalam tugas kita tu ada dua ataupun tiga staf lain yang boleh buat kerja yang sama yang boleh dibahagi-bahagikan. Uh, jadi communication is the key. Uh, so that nanti tuan sendiri uh, kita kita ni kena ada prinsip bahawa kita dibayar untuk melaksanakan tugas tersebut. Yes, kerja tu boleh jadi ibadah juga. Tetapi kita kena rational dalam menerima tugas-tugas ni. Sebab tak berbaloi untuk tuan-tuan dapat kerja yang banyak kalau orang lain goyang kaki. Kita tahu, mungkin aa, ketua jabatan tak tahu. Mereka tu kena kena mikir dah. Uh, bagi tahu saya tugasnya ada enam, kawan saya tu dua je. Ha, boleh tak kita bahagikan lagi empat tu macam mana ke kan? Ha. So itu boleh dilaksanakan tuan-tuan. So janganlah kita terlampau perform sampai diri sendiri nanti yang stres eh. Okey tuan-tuan eh, saya dah, alamak dah terlebih masa sebenarnya Cik Zul <laughs> Okey jauhi perilakulah sedikit saya nak bawa. Kita jangan, uh, kita perlu hindarkan daripada sifat-sifat ini. And then uh, peribahasa ni jugalah untuk jadi panduan kita melaksanakan hidup dan juga uh, uh, seterusnya saya uh, buka mungkin satu soalan kot Encik Zul eh untuk soal jawab. Sempat ke Encik Zul? Baik, terima kasih diucapkan kepada Puan Raihan ha, 55 minit uh, berbicara tentang real situation dan real solution Banyak banyak rasanya input-input uh, yang kita dapat hari ini Boleh kita terima satu dua soalan daripada rakan-rakan di FB Jika ingin bertanyakan soalan di uh, Slido ataupun di uh, FB Mungkin ada ada satu soalan sini Puan Raihan. Uh, apa pendapat Puan kalau staff punch in di tempat lain selain daripada office. Mungkin okay. office dia di tempat lain, dia punch in, masuk je pintu pagar dia terus punch in, punch in lah. Tidak tertakluk kepada staf yang diarahkan bertugas kerana kursus atau berbingkir dan sebagainya. ni kerja luar lah. Jadi persoalannya uh, menjurus kepada uh, staf punch in di tempat lain selain daripada tempat dia bertugas. Apa pendapat Puan? Silakan. Oh. Uh, untuk uh, keperluan untuk punch in uh, terutama di UTM, eh, dia tak ada maksudnya daripada segi peraturan kita diminta supaya punch in saja, tetapi dia tak ada menetapkan bahawa keperluan punch in tu di mana. Contoh, eh, uh, kita saya sendiri misalnya di Pejabat Penasihat Undang-Undang aras 3 Chancellery ditetapkan untuk punch di sini saja. Uh, no such thing. Cuma uh, pendapat saya sendiri kita boleh punch lagi mana itu adalah di kawasan uh, kita dikehendaki bertugas lah. Maksudnya secara umumnya kalau di TMJB, yes, di TM di kawasan dan kompa UTM Johor Baru. Di UTM Pago, kawasan dan kompa UTM Pagoh dan KL dan sebagainya. Ha, jadi memadai untuk uh, we record our kehadiran tu lah. Uh, cuma Kadang-kadang persoalan ni timbul eh bila masa bila mana dia punch tapi orangnya tak ada hadir ke office. Ah ha, ikut itu akan pergi pada persoalan tidak hadir bertugas pula lah. Sebab walaupun punch in dan ada punch out tuan-tuan tetapi kalau keberadaan ah ha, staff tu tak ada ke office ah itu boleh juga dikira sebagai tidak hadir bertugas tapi tertakluk kepada bukti-bukti. Contoh memang setiap hari didapati staff ni sering buat hal macam tu PSM dia akan tahu bahawa pukul 9 sampai pukul 4:30 memang staff ni tak ada kat ofis so direkodkan sepanjang berapa lama tu walaupun punch in punch out dia boleh jadi kes tidak hadir bertugas. Okey. Ah uh, sedikit penjelasan tu Cik Zul. Uh. Ha hey, ah. kita ada banyak soalan ni. Saya cuba oh, untuk uh, lagi, lagi satu semua lagi satu soalan. Satu <laughs> je. Ah uh, satu okay. sempat ya. Uh, boleh boleh. Uh, bagaimana staff mendapat kebenaran untuk bekerja luar? tapi dilihat mendahului kerja luar tersebut daripada kerja hakiki. Ni mungkin dia dapat bayaran kerja luar tu lebih banyak lah daripada kerja hakiki dia. Contoh okay. dia, dia, pergi buat show ke ataupun dia pergi bagi ceramah ke. Lebih okay. banyak daripada uh, pendapatan dia lebih banyak daripada kerja hakiki. Mm hmm. Dan, uh, dia mendapat kebenaran. Okay. Mendahului daripada kerja hakiki lah. Okay, uh -huh. Nampak. Okey, macam macam yang saya jelaskan tadi ya, terima kasih Soalan uh, tentang pekerjaan luar ni kita kena baca semula lah peraturan 4 kurungan 3 tadi, eh. Selagi mana tidak dengan apa-apa cenderung menjejaskan kebergunaan, okey. Uh, tidak akan dengan apa-apa cenderung bercanggah dengan kepentingan. Jadi, uh, kebenaran pekerjaan luar ni akan diberikan. Cuma bila kita dapatkan kelulusan ataupun kita telah memberikan kelulusan, Monitor, monitoring tu ataupun pemantauan tu kena dilaksanakan di peringkat ketua jabatan lah untuk memastikan bahawa kebenaran ni tidak di abuse ataupun tidak disalahgunakan oleh staf yang telah mendapatkan kelulusan untuk mengutamakan kerja luarnya. Terutama eh misalnya KPI jabatan tahun ni kena buat program empat tetapi disebabkan staf ni busy asy buat kerja luar program yang dalam UTM hanya dapat buat satu. itu dah membuktikan bahawa dia mengutamakan tugas kat luar daripada UTM daripada tugas hakiki di jabatan. Pemantauan kalau tanya saya kuasa ketua jabatan untuk melaksanakan pemantauan ada kita peruntukan di bawah peraturan 21. Dan ketua jabatan yang gagal memantau boleh juga dikenakan tindakan disebabkan cuai dan tidak bertanggungjawab. Okey. Jadi ketua jabatan sangat perlu memainkan peranan. Sebab apa? Bila kelulusan ketua jabatan eh kelulusan pejabat luar diberikan, a uh, jenuhlah unit integriti nak pantau semua. Cuma a uh, surat kelulusan tu kita akan salinkan pada ketua jabatan juga untuk mengetahui bahawa staf dia, contoh Ahmad B Abu di jabatan mana telah diluluskan untuk buat uh, apa pemandu Uh, mak, apa, penghantar makanan untuk certain syarikat tu kan uh, Jadi uh, Pemantauan tu kena dilaksanakan oleh Ketua Jabatan terhadap mereka yang Laksanakan pekerjaan luar tu lah Lagi-lagi okay. kalau dia bagi efek pada Jabatan lah, benda tu kita boleh tengok Kalau, kalau kerja luar Yang akan efek ni dia akan, uh, By time dia akan dapat kesan juga uh, Dan kalau ada perlu rujukan Kes ya, yes, kemukakan pada pihak kami lah Jadi kelulusan pekerjaan luar tu Kita boleh tarik semula Okay, mungkin satu, satu last lah Cik Zul so, Okay, baik uh, satu last ni saya pilih daripada slido ni uh, Ada soalan Tengok, slido. Tengok. Uh, untuk apakah cara untuk menegur staff Atau pegawai atasan yang merupakan pegawai penilai uh, Pertama atau kedua dalam LMPT lah Yang ada masalah integriti uh, Supaya tiada kesan kepada staff yang uh, Dinilai ataupun kepada staff itu sendiri Uh, bagaimana pandangan Puan? Uh, okay saya sendiri pun ada ketua jabatan Okay itu kita jelas dan Cik Zul sendiri pun ada dan rakan-rakan kita di online ni pun Masing-masing ada ketua jabatan eh mungkin Dalam situasi rakan kita yang bertanya ni ada something yang ketua jabatan dia, dia lihat Melanggar uh, etika dan integriti. integrity okay. uh, Secara directnya Uh, rumlah manusia ni kita tak suka orang poin kita punya kesalahan tau Itu kita kena jelas daripada mulalah uh, Tetapi macam mana kita nak tegur Mungkin uh, Kaedah teguran tu Tak direct daripada kita sebagai Pegawai bawahan yang dia selia tau uh, Kalau kita di peringkat jabatan kita Ada pegawai lain Yang menyelia ketua jabatan kita Try untuk komunikasikan pada mereka ini Supaya Uh, tindakan teguran tu datang daripada mereka yang a uh, ada status itulah kalau tanya saya maksudnya mereka ni berhak untuk tegur ketua jabatan kita dan dia bukanlah hadir daripada kita sebagai anak buah uh, sebab kita kena clear even kita sendiri kalau saya sendiri pun anak buah saya tegur saya direct mungkin uh, peringkat awal macam okey ah uh, dia tegur tapi lama-lama kita akan rasa eh dia ni a uh, over pula nak tegur kan uh, kita akan terfikir uh, berkenaan perkara itulah ataupun kalau Uh, tak semua orang lapang hati tau, maksudnya tak semua orang uh, terbuka untuk menerima teguran tu. Uh, jadi uh, kalau tanya saya sendiri, kaedah yang terbaik adalah komunikikan pada mereka yang ada hak untuk menegur ketua jabatan kita. Uh, tetapi isu tu macam mana kita nak jelaskan secara berhemah dengan baiklah sebab apa? Mungkin eh kalau isu tu tentang integriti, uh, cakaplah pada mereka yang boleh tegur ketua jabatan kita ni. Kita kena minta supaya ketua jabatan kita berubah sebab orang lain dah bercakap-cakap tentang tindakan yang dia laksanakan ni menyebabkan uh, apa orang lain tak respect pada dia sebagai ketua jabatan. Ha jadi benda-benda macam tu kita kena ada uh, skill lah untuk bagi tahu uh, pegawai lain yang monitor pada uh, ketua jabatan kita ni supaya boleh ditegur secara baik. Uh, dan bukan dan kita tak nak betul contohnya datang daripada kita sendiri sebagai anak buah Sebab nanti repercussion dia macam mana tuan-tuan Kejap lagi timbang balik LMPT kita jadi sikit pula Kadang-kadang kita tak tahu niat kita baik eh Tapi penerimaan orang tu kita tak tahu lagi Sebab dia another person Kita adalah orang yang mengalami perbuatan tidak berintegriti dia Tapi dia adalah orang lain Aa, Cara dia menilai ataupun menerima teguran tu kita tak tahu Aa, Kita jelas je benda tu Aa, Jadi kita kena ada lah kaedah yang betul lah dengan melalui orang yang lagi tinggi daripada ketua jabatan kita supaya bantu menegur ketua jabatan kita atas isu-isu tertentu tu eh Encik Zul Baik uh, terima kasih atas respon uh, tiga soalan kita dapat ambil uh, daripada Facebook dan juga Slideo uh, selebihnya kita ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang bertanya uh, dalam Slideo dan juga FB saya rasa selebihnya uh, saya uh, saya akan forwardkan kepada Puan Raihan untuk dijawab secara uh, selepas inilah mungkin uh, perkongsian jawapan itu akan diberikan oleh Puan Raihan melalui sosial media beliau ataupun secara uh, bertulis uh, melalui mana-mana platform yang yang difikirkan perlu. Kerana kita kita dapat melihat soalan-soalan uh, uh, yang dikemukakan oleh rakan-rakan kita ini sangat relevan ya dengan dengan keadaan uh, realiti kita sekarang ini uh, seperti tajuk yang kita bawakan ini real uh, situation real solution uh, dan saya ada baca beberapa soalan memang sangat-sangat uh, signifikan -sangat, uh, dengan kehidupan seharian kita di UTM. Jadi persoalan-persoalan begini seharusnya diberikan penjelasan yang lebih tepat supaya tiada second thought daripada rakan-rakan kita dan kita kena betulkan apa yang kita tak biasa lakukan tu. Kalau betul-betul kita buat tu rasanya dah betul lah tapi sebenarnya tak betul. Jadi uh, terima kasih sekali lagi pada penceramah kita puan Raihan dan juga penganjur kita pada hari ini iaitu CTLD dan juga PETI Science UTM. Terima kasih kepada semua 170 a uh, viewers kita pada hari ini untuk uh, sesi uh, program kesejahteraan staf bilangan ketiga tahun 2022. Sila dapatkan uh, slide kehadiran, link kehadiran di yang dikongsikan di uh, ruang chat uh, di overview. Eh. Di overview di Facebook live uh, untuk memastikan saudara-saudari mendapat CPD yang yang secukupnya dan pastikan uh, CPD tersebut diterima dengan integriti yang tinggilah mendengar daripada awal sehingga tamat uh, uh, program kita ini dan uh, jika ada apa-apa persoalan boleh terus PM uh, kepada Puan Raihan uh, boleh terus email kepada beliau untuk persoalan-persoalan yang lebih Uh, spesifik, itu dia uh, kita dapat lihat uh, nombor telefon office nombor telefon handphone dan juga alamat email Puan Raihan uh, ada tertera di sana boleh terus uh, berhubung dengan beliau untuk penjelasan-penjelasan yang selanjutnya jadi sekali lagi terima kasih kepada semua yang sudi bersama-sama kita selama lebih kurang uh, 80 minit ya eh. kita pada hari ini jadi saya ucapkan selamat bertugas kepada semua Semoga kita dapat mengimplikasikan uh, Apa yang kita Dengar sebentar tadi uh, Supaya kita dapat terus uh, berkhidmat Sebagai seorang penjawat awam yang berkualiti Dan cemerlang pada masa-masa yang akan datang Jadi saya tinggalkan dulu uh, Dengan Wabila Taufiq hidayah. Wa Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan insyaAllah kita jumpa lagi di Lain masa dan selamat bertugas kepada semua Terima kasih Terima kasih, Assalamualaikum Assalamualaikum